Okay so kingdom plantae. So first sekali kita nak tengok uh, general characterization of kingdom plantae. Alright. So here is the learning outcomes. So apa so banyak phylum basically. Yang kita nak tengok but kita boleh klaskan dia basically uh, to several phylums lah. Alright. So in general kalau plants dia ada satu term ni eh yang kita panggil alteration of generation. So what is alteration of generation? Right. So, multicellular haploid generation is called gametophyte. Maksudnya, dia ada keadaan, um, keadaan yang mana life cycle dia dia duduk dalam keadaan haploid dan ada masa dalam dalam life cycle dia dia duduk dalam keadaan diploid generation, Haploid atau diploid. So, kalau katakan haploid, kita panggil dia gametophyte generation. Alright. So gamet lah. Maksudnya gamet dia produce egg dengan sperm lah. Okay. So there's also a life cycle dia where dia go through yang kita panggil diploid generation. So kita panggil dia sporophyte. Yang mana dia produce spores lah. Alright. So mitotic division of a spore produces a new multicellular gametophyte. So dia ada alteration of generation. Dia punya generation bertukar daripada Uh, diploid kepada haploid ataupun haploid kepada diploid. Alright. So, ini table memang ada dalam Campbell juga. Alright. So, kita tengok alteration of generation dia. So, ada life cycle dia. Dia duduk dalam keadaan diploid. So, ada life cycle dia. Dia duduk dalam keadaan haploid. Okay. Alright. So, kalau you tengok dia lagi, every file yang kita pergi, dia akan cakap which one is the dominant generation. Maknanya, pokok dia ada adult life dia Okay, sama ada dalam keadaan haploid atau diploid. Alright. So senang nak tahu kadang-kadang ada pokok, dia pokok jantan, pokok betina kan. So kalau pokok jantan dengan betina tu maknanya dominant generation dia adalah haploid lah, jantan atau betina. So ada pun juga jenis pokok yang dia tak ada jantan betina. Macam contoh pokok hibiscus kan, bunga raya kan. Bunga raya male dengan female part dia on the same plant kan. So itu kita panggil dia sporophyte generation. Okay, so hopefully you're clear about this one. Alright, so ini classification of um, kingdom plantae. Eh? So you tengok first kali, alright, lowest form of plant, dia tak ada bekas vascular ataupun non-vascular plant. Okay. And then, ada evolution berlaku, ada jenis plant yang ada vascular plants. Ah, eh? Dia ada vascular, maknanya zala dengan flowworm dia ada satu bekas, tapi dia seedless. Okay, and then you go another evolution lagi, dia advance sedikit, dia ada vascular plants yang seeded, ada biji benih. Okay, ini termasuklah pokok conifer, uh, okay, dan juga tumbuhan berbunga, uh, flowering plants, phylum entophyta, flowering plants. Okay, so kita start daripada non-vascular, seedless vascular plants, seeded vascular plants, uh. Alright. alright, so kita pergi first one which is basically phylum bryophyta or non-vascular plants, dia tak ada bekas vascular, alright, so dia ada phylum bryophyta dengan phylum hepatophyta, hepatophyta tu maksudnya hepa hati. eh, alright, so dominant life cycle dia orang, dua-dua gametophyte, alright, so maknanya pokok dia ada male, ada pokok female, alright, where for phylum Virophyta, structure dia macam daun. Alright. Well, Hepatophyta, dia ada satu structure kita panggil talus. Alright. So, haploid generation is the dominant generation. Sebab dia male dengan female kan. So, kita panggil what is the dominant generation? It is a, basically gametophyte generation. So, gametophytes are the largest and most conspicuous phase of the life cycle lah. So main life cycle dia, dia duduk jantan atau betina. So sporophyte are smaller and attached to the gametophyte. So ada spora, ada spores yang dihasilkan, yang deploy. Okay, tapi duduk atas dia. Agak betina lah. Alright. So spores ini akan germinate and grow into gametophyte lah. Tumbuhlah jadi anak by mitosis. Alright. So kebanyakan bryophyte ni dia tak ada vascular tissue lah. Ha? Xylem and phloem lah. They do not have true roots, stems or ataupun leaf. Okay. Dia ada structure yang seakan-akan daun. Leaf like structure. But of course lah kita tahu ini kingdom planting kan maknanya semua ada uh, go through photosynthesis. So each individual plant ada tiny structure dia panggil rhizoids. Uh, ha? rhizoid ni kita tengok dekat fungi pun ada kan. For anchor, to anchor to surface eh and to absorb water macam um root like structure eh? macam akar punya structure. Alright. So kebanyakan um phylum ini they require a moist environment for growth and reproduction. So banyak kalau tengok dekat tempat yang banyak water lah. Kalau longkang tu kadang you nampak mosses Okay. and also bryophytes ah. Eh? Yang hijau hijau tu kan. Tu sebenarnya bukannya kita dalam bahasa Melayu panggil panggil apa eh? Kita panggil uh, lumut je kan? Uh, alright. Lumut. So lumut is basically bryophyta lah. Alright. Dan yang famous lumut hati lah. Phylum hepatophyta. Okay. So ini general basically untuk phylum bryophyta. Okay. You akan nampak structure basically. Ini gametophyte dia. Alright. Where dia kata tadi sebelum ni. Okay. The sporophyte is on top of the gametophyte. Eh? The sporophyte is on top of the gametophyte. Okay. Nah, ini female. Eh. Alright. Alright. So, ada struktur rhizoid kat bawah ni. Okay. And sporophyte is attached to the gametophyte. Okay. Female gametophyte, Okay. ini, ini satu lagi yang uh, important untuk phylum ni. Okay, female dia kita panggil structure dia kita panggil archegonium yang produce egg while male kita panggil enteridium yang produce sperms okay example is polytrichum dan juga sphagnum alright so remember that one phylum bryophytes female archegonium male enteridium okay So Archegonium produces egg while Antheridium produces sperm. Alright, so this is a uh, polytrichum. So ada ni basically dekat area-area gambang ni. Dekat tepi-tepi semak-semak ni. susah right. ke nak cari lah. Alright, so you nampak ada capsule which is the sporophyte and this is the gametophyte lah. Oh, ada sound effect pula. So, phylum Bryophyta, ini sphagnum. Eh? Another example. Food sphagnum ni basah-basah. Ini biasanya susah sikit nak cari kat sini. Dia kena kawasan yang sejuk sikit. Eh? So, biasanya kalau kita ambil untuk lab dulu, we take this at Genting. ah. Eh? Genting Highlands punya atas sekali. At the peak of Genting Highlands. Eh. Kita jumpa inilah, uh, sphagnum ni. Dia very wet, basah. Dia duduk dalam moist environment. Okay, so that's the gametophyte. Alright, so next phylum hepatophyta, liverworts ataupun lumut hati, okay, they have flattened gametophyte, okay, a flat talus, ni ya, eh, daun ni ya, eh. alright, so daun ni, while the male gametophyte, okay, produces enteridium, okay, ini tak ada lah, ya ini structure ni female lah, okay, so while male dia structure macam ni, alright, So female dia macam coconut tree, dia merudung ke bawah. Alright. While male bila terbuka pula, eh. macam star terbuka ke atas. Eh. So these are two different pokok eh. Pokok yang berbeza basically eh. Alright, so ada thallus structure, ada female gametophyte dan juga ada male gametophyte. Okay. So of course nama pun sama untuk female dia ada struktur panggil archegonium yang produce egg while male ada enteridium yang produce sperm. So specialnya untuk um, basically liverworts ni, phylum hepatophyta, dia boleh go through asexual reproduction. Eh? Sebab dia ada special structure. You tengok ni, ada macam mangkuk-mangkuk ni dekat dia punya talus dia, leaf dia. So, this is called a game markup eh? ataupun a gem markup. So, asexual reproduction basically occurs at the game lah, yang duduk dekat talus ni. Okay. okay. So, a good example is Makantia Lumut Hati lah, duduk dalam phylum Hepatophyta. All right, so female here, macam and Coconut tree, all right, where the sporophyte, okay, sits on top of the gametophyte. Okay, another figure. Alright. So you tengok sporangium dia kat sini. Lepas tu bila dia bila dia dah mature, dia akan release the spores lah.